Lo voy a hacer. Dale, senta ahí como repasa ahí. Dale, va, dale, va. Dale, ya. No, pero no. Macam mana kau ita itu lah ni bay. Kalau tenang kau, ya senang wanita macam tu. Kau sudah tadi. Di promise tu, dah lalu juga aku. Ibu tu mula. Upload dah. Website itu belum begitu ibu tu. Mimpi ke hal? Mana?